Hai, nama saya Nur Amila Afshah. Saya merupakan calon DA di bawah tenaga pengajar Cikgu Rizal. Hari ini alhamdulillah saya telah berjaya lulus dalam ujian JPJ di Akademi Memandu Nasrul. Jadi saya sarankan kepada yang belum mengambil lesen untuk mengambil lesen di Akademi Memandu Nasrul. Akademi Memandu Nasrul adalah akademi pilihan ramai.